Nabi ataupun Rasulullah di dadanya ketika sebelum peristiwa Isra dan Miraj. Ketahuilah bahawa Nabi uh, nanti di belah dada ini berlaku sebanyak tiga kali. Bila mana kita sebut uh, berkaitan dengan Rasulullah SAW dan Al-Quran kita tahu bahawa kedua-duanya saling melengkapi dan saling uh, support each dan kita tidak boleh lari Al-Quran semestinya kita kaitkan dengan baginda Nabi Muhammad SAW hatta bila satu hadis bila ditanyakan kepada Sayyidatina Aisyah bagaimana akhlak Rasulullah SAW minta dijawab Sayyidatina Aisyah adalah khulukuhul uh, Quran akhlak kepada baginda Nabi adalah Al-Quran itu sendiri jadi bolehlah kita katakan bahawa di sini bahawa Rasulullah SAW merupakan Al-Quran yang berjalan uh, uh, pada ketika itu sebelum diturunkan Al-Quran kepada Rasulullah Rasulullah telah dipilih uh, dan dipelihara oleh Allah SWT uh, kalau kita lihat dalam hadis Nabi guna perkataan istofa dan ini yang bermaksud dipilih dan dipelihara uh, sebelum Al-Quran turun kepada bagi Nabi Allah telah mempelihara Nabi sejak dia kecil kalau kita pernah dengar kisah bahawasanya bagi Nabi Muhammad SAW uh, pernah dipelah dadanya kalau kita lihat atau kita sering dengar Nabi Rasulullah Nabi ataupun Rasulullah dibelah dadanya ketika sebelum peristiwa Isra dan Miraj ketahuilah bahawa uh, nabi dibelah dada ini berlaku sebanyak tiga kali Ah, tiga kali pertamanya semasa Nabi masih kecil dan ketika itu Nabi dalam jagaan Halim itu Sa'adah ketika Nabi sedang bermain dengan uh, adik-adik susuannya Ah ketika itulah Malaikat Jibril turun dan membelah dada Nabi pada peringkat yang pertama menunjukkan bahawa Rasulullah telah dipilih untuk diturunkan Al-Quran oleh Allah SWT melalui biwasi tati Jibril melalui perantaran Malaikat Jibril sejak dari kecil dan dalam peristiwa tersebut Nabi telah divelah dadanya ketika umur kalau tak silap kalau tak sila saya dalam umur 5 ke 6 tahun dan uh, ada bodi sesuanya yang melihat peristiwa tersebut lari bertemperan dan terkejut di pula ada dari Nabi ketika itu dan apabila uh, sampai peristiwa tersebut kepada Halim Tussadiyah mahu ketahui bahawa Halim Tussadiyah uh, akan anak kecil ini iaitu Muhammad bin Abdullah bukan uh, insan ataupun orang yang biasa tetapi telah dilantik oleh Allah SWT telah dipelihara telah dipilih sejak dari kecil lagi dan sampai laku umur baginda Nabi Muhammad SAW Wasallam uh, umur 40 tahun bilamana uh, bila mana Nabi bertahanus di Gua Hira dan di sana diturunkan uh, wahyu yang pertama uh, ulama khilaf tapi yang paling kuat menunjukkan wahyu pertama yang turun kepada Nabi Muhammad SAW itu dalam surah Al-Alaq lima ayat pertama A'udzubillah Ustajim Iqra' bismi bukan lazi khalaq khalaq al-insana min alaq Iqra' wa rabuka al-akram lazi alama bil qalam alaman insana ma lam ya'lam jadi uh, ayat pertama yang turun kepada Nabi Muhammad SAW lima ayat ini kemudian Selama tempoh 23 tahun Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW Dan dalam 23 tahun itu Dibahagikan pula 13 tahun uh, Diturunkan Al-Quran Sebelum hijrah Dan 10 tahun Diturunkan selepas hijrah Dan dalam 13 tahun pula Nabi Muhammad SAW diturunkan Al-Quran Dan Nabi melakukan dakwah Secara sir Ataupun secara rahsia Di atas adik beradik Pakan yang rapat uh, Hamba Selama 3 tahun Kemudian barulah bila turun uh, perintah Allah Fasda' bima tu'mar Nabi pun naik Untuk sebarkan uh, Islam Secara terang-terangan 10 tahun lagi Kemudian barulah Nabi berijrah ke Madinah Jadi Bila kita sebut tentang Al-Quran itu sendiri Maka kita diambil hadis yang pertama Bahawa uh, Al-Quran itu adalah uh, apa Struktur ataupun uh, Peribadi yang ada Pada bagian Nabi Muhammad SAW Dan perangannya yang ada pada Nabi Dan kita lihat Allah SWT telah sebut dalam Al-Quran Aa, uh, di antara lain bila mana sebut tentang Al-Quran ini dan kenapa adanya Nabi Allah oh, sebut dalam surah Al-Ju'a A'udzubillahim syaitanan rajim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulam minhu yatru alaihim ayatik wa yuzakihim wa yu'allim mubul kitab wal hikmah Fenomu. antara tujuan dibangkitkan uh, di, diberikan bagi Mi adalah untuk uh, yatru alaihim kitab kan mengajarkan untuk kita membaca al-Quran wa itu kita sucikan hati hati kita wa yu'allimu ulumul kitab dan kita faham al-Quran ini sebab daripada bagi Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam kalau tak ada nabi tak tahu kita mungkin tak boleh faham apa yang ada dalam al-Quran dan kemudian disambung dengan para sahabat disambung tabi' tabi'an sehingga ulama dan sebagainya sebagai pewaris para nabi dan uh, kita lihat bagaimana uh, interaksi para sahabat dia sebut tentang Al-Quran ini Pada zaman Nabi telah dalam hadis Mereka ni bila mempelajari 10 ayat Al-Quran Mereka tidak akan pergi untuk Belajar ayat Al-Quran yang lain Mereka, mereka telah uh, baca ayat tadi Mereka telah faham 10 ayat tadi Dan mereka telah amal 10 ayat tadi uh, Bila dah selesai semua tu Barulah mereka pergi untuk mempelajari Ayat uh, Al-Quran yang lain Itulah uh, peringkatnya kita dalam mempelajari ilmu agama ini Jangan kita nak Uh, kalau orang musuh putih panggil rushing tergesa-gesa dan begitu juga Allah dalam mengedit uh, bagi Nabi Muhammad SAW Allah tidak meletakkan kena Al-Quran sekaligus akan tetapi ambil tempoh yang lama 23 tahun satu-satu diajarkan kepada bagi Nabi biwa sitatir Jibril dengan perantaraan malaikat Jibril dan uh, kemudian sahabat mereka ni berpegang dengan satu Al-Quran iaitu uh, sami'na wa ata'na mereka dengar apa yang Nabi uh, kongsikan, mereka dengar apa yang Nabi sampaikan, dakwah kepada mereka, mereka taat. Tak kata, oh tak kata, kenapa mereka tahu bahawa apa yang Nabi sampaikan itu bukanlah uh, semata-mata kosong, bukanlah mengikut hawa nafsu semata-mata. Dan Sebagaimana ayat-ayat quran yang lain, uh, Auzubillahi minasyaitanul rajim, وَمَا anil عَنِ In إِنْ هُوَ إِلَّا yuha Dan Tidaklah Nabi menuturkan, bercakap sesuatu uh, mengikut hawa nafsunya. Akan tetapi apa yang Nabi cakap Wahyun yuha Semua itu merupakan wahyu yang telah diberikan uh, Telah diwahyukan oleh Allah Kepada baginda Nabi Muhammad SAW Kalau kita lihat uh, Peristiwa di mana Nabi tersalah Ataupun tersonat uh, Kurang Rokat Dan tak silap uh, Tak silap sama ada solat Zuhur ataupun solat asar Yang sepatutnya empat rakaat akan tetapi Nabi solat dua rakaat Ha, jadi bila selesai solat maka para sahabat pun macam eh adakah uh, solat ini telah dipendekkan jadi ada juga sahabat yang ambil keberanian untuk berjumpa dengan Nabi jadi bila berjumpa dengan Nabi Ya Rasulullah uh, adakah solat telah dipendekkan ha, sahabat tadi tanya kepada Nabi maka Nabi kata eh oh ini lebih kurang saya perudahkan ha, uh, daripada hadis tu jadi sahabat anda jadi Nabi pun kata adakah aku solat dua rakaat aku pendekkan solat yang tadi yang sepatutnya yang empat rakaat ya maka jawab para sahabat maka nabi pun terus bangun dan uh, tambah lagi dua rakaat selesaikan empat rakaat solat tersebut jadi walaupun situasi tersebut uh, merupakan satu kesilapan atau kesalahan yang dilakukan oleh baginda nabi akan tetapi kesalahan dan kesilapan itu menjadi syariat jadi bukan nabi buat satu itu mengikut hawa nafsu semata-mata akan tetapi diperi panduan oleh uh, Allah Subhanahu sebab dalam ayat ayat tersebut Uh, Muhammadun Muhammadun Basharun al kal bashari Bal huwa kal Bal huwa kal ya tuti Bainal hajari And, Nabi Muhammad Ya Nabi Muhammad itu manusia Basham Tapi la kal bashar Nabi Muhammad manusia bukan seperti manusia yang lain Tapi Nabi Muhammad adalah Al-Yakutu Bainal Hajari Nabi Muhammad merupakan satu permata di antara batu-batu lain tapi Muhammad manusia ya manusia melakukan kesilapan ya melakukan kesilapan dan melakukan kesalahan akhirnya tetapi pasti ada sebab di sebaliknya yang sehingga si, uh, ke hari ini menjadi panduan kepada kita walaupun kesalahan yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW jadi itulah disebut tentang Al-Quran maka tidak dapat kita lari daripada baginda Nabi Muhammad SAW dan Nabi telah terangkan setiap satu daripada ayat dengan jelas dan kemudian disambung oleh uh, para sahabat uh, dan kemudian disambung oleh para tabi'in tabi dan sehingga ini yaitu para alim ulama yang merupakan para pewaris para nabi sehingga ayat akhir iaitu uh, satu mendapat uh, dalam terang ulama menyebut ayat terakhir yang turun uh, kepada baginda Nabi Muhammad SAW pada ayat surah al-baqarah ayat 281 auz minasyaitanir rajim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ayat itu diturunkan uh, dan ulama sebut 9 hari sebelum kewafatan baginda Nabi Muhammad SAW Wasi dua hujung hujung uh, hayat Nabi dan bila mana turun ayat yang terakhir itu maka selesailah tugas Nabi. Saya so itulah bila mana ayat uh, sebelum itu uh, bila mana peristiwa uh, al-wida ah, itu diturunkan ayat al-yaum akmatu al Sahabat yang lain semua gembira kan kerana uh, agama Islam telah sempurna tapi ada sebagian sahabat yang sedih menangis dan sebagainya kena mereka tahu bila mana lengkap agama Islam lengkap turunnya Al-Quran ini bahawa baginda Nabi akan wafat jadi itulah sangat perkaitan di antara baginda Nabi Muhammad SAW dan Al-Quran itu sendiri ingatlah tugas baginda Nabi A'udzubillah Syaitan Rajim huwa alladhi ba'asa مِنْ umumiyyina rasulam minum bintu alihim ayatih wa yizakihim wa yu'allimuhamun kitab wal hikmah wa fi